Ini ya, main. 2, 9, 7, 7. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9, 9. 9, 9,